Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, Abang Luqman. Alright, based on saya punya analisis untuk AJ ni, ODJPY ni, okey, apa yang Abang dah buat analisis dah betul. Okey, so Abang tengok saya punya language, saya punya explanation on how I see the market before saya nak buat keputusan sama ada saya nak entry ataupun saya nak sell. Okey, Abang? Boleh, eh? Alright, so now, we start with weekly. Kalau tengok, yes, weekly dia dah bermain dan dia dah touch, dia dah berada di MA 5-10 high, which is re-entry sell. Okay, so means apa? Kita nak mencari sell lah. Okay, so untuk mengesahkan sell ni, kita kena tengok di daily. Kita tengok daily. Daily ketika ini, okay, adakah dia di dalam BB atau di luar BB? Ha, nampak? So now dia berada di antara mid BB to top BB. Mana candle close di dalam BB. So, apa-apa candle close di dalam BB adalah MHV. Ha, kalau dia close di antara mid BB to top BB, dia MHV sell. Kalau dia close di dalam BB tetapi di antara mid BB to bottom BB, dia MHV buy. Okay? So, now, daripada weekly tadi dia entry sell. So, now dia dalam keadaan sekarang MHV sell. Okay, so untuk mengesahkan ni, kita kena tengok di H1. So, apa yang kita nak kena tengok di H1? Okey, di H1 kita menunggu candlestick momentum sell. Candlestick momentum sell. Ketika ini, semalam dan hari ini, market belum ada candlestick momentum sell. Nampak tak? So, bila belum ada, dia belum valid lah MHV di daily tadi. MHV di daily itu belum valid. Okey, tetapi kalau nak sell dulu pun boleh. Tapi agak high risk lah dekat situ. Okey. So, tunggu dulu. Tunggu kalau macam saya lah. Kalau macam saya akan tunggu dulu sehingga ada candlestick momentum sell. Ni, kat sini. Pop! Wan ada candlestick momentum sell. Esok, subuh, lepas sembahyang subuh, lepas doa-doa, kita layer sell dekat mana? Dekat H4. Dekat H4 ni, apa yang kita nak tunggu nanti? Kita akan tunggu dia. Bila dah confirm, kita akan tunggu dia di antara MA50 ke top BB ataupun mid BB kepada top BB untuk kita sell. For the time being, masih hold the position. Saya akan tunggu dulu. Once dah ada, baru kita sell. Itu pendapat saya untuk ODJPY. Dan sama-sama, insyaAllah ada. Once ada je, abang alert saya. InsyaAllah, saya akan bantu abang. Saya pun sama-sama akan entry bersama dengan abang. Okay, see you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum tu, saya harap penjelasan ini akan lebih memudahkan apa yang abang faham. Okay? So, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.